tanggal 1 April 2014 merupakan satu tarikh keramat di mana bermulanya penubuhan sebuah organisasi, Politeknik Paguh Johor. Bermula Disember 2014, nama Politeknik Paguh Johor telah ditukar secara rasmi kepada Politeknik Tun Said Nasir Said Ismail, PTSN. Pada Mei 2017, Politeknik Tun Said Nasir Said Ismail mula beroperasi di lokasi yang baharu, terletak di Hub Pendidikan Paguh, 21 km dari Bandar Diraja Muar dan 75 km dari Bandaraya Melaka. Selamat datang ke Politeknik Tun Said Nasir Said Ismail. Bermula dengan 11 orang pensyarah dan 5 orang staf, pengambilan pelajar pertama adalah seramai 42 orang. Pada awal penubuhannya, Politeknik Paguh Johor mempunyai dua jabatan Indo-Akademik, iaitu Jabatan Teknologi Kimia dan Makanan dan Jabatan Kejuruteraan Petrokimia, serta dibantu oleh dua jabatan sokongan iaitu Jabatan Matematik, Sains dan Komputer serta Jabatan Pengajian UM. Visi PTSN merupakan salah sebuah institusi TVET dalam bidang kejuruteraan petrokimia dan teknologi kimia serta teknologi makanan di rantau Asia Pasifik. Misi PTSN memperkasakan pelaksanaan kurikulum yang dipandu oleh industri, membangun insan yang berkemahiran, berinovasi dan berintegriti berasaskan pendidikan holistik, mendapat pengiktirafan dan akreditasi daripada badan profesional yang bertauliah, membudayakan aktiviti penyelidikan dan pembangunan. Penubuhan Jabatan Kejuruteraan Petrokimia JKPK bertujuan untuk menampung permintaan yang tinggi untuk keperluan industri dan komuniti dalam bidang petrokimia. Jabatan Kejuruteraan Petrokimia menawarkan 4 program iaitu Diploma Kejuruteraan Proses Petrokimia DPE, Diploma Kejuruteraan Kimia DCE, Diploma Kejuruteraan Mechanical Petrokimia DPC, Diploma Kejuruteraan Elektrik dan Instrumentasi DEI. Jabatan Teknologi Kimia dan Makanan JTKM menawarkan program yang berkaitan dengan teknologi makanan dan juga teknologi kimia, iaitu Diploma Teknologi Makanan DTM. Diploma Teknologi Kimia, Lemak dan Minyak DFO. Jabatan Matematik, Sains dan Komputer JMSK merupakan jabatan sokongan kepada Jabatan Indo di PTSN. Ia menawarkan kursus-kursus seperti Matematik Kejuruteraan dan Sains Kejuruteraan kepada para pelajar. Pensyarah di Jabatan Matematik, Sains dan Komputer terdiri daripada para profesional yang terlatih dalam bidang masing-masing. Jabatan Pengajian UM JPA adalah merupakan jabatan akademik sokongan yang bertanggungjawab menyokong Jabatan Akademik Indo dalam proses pengajaran dan pembelajaran, di samping mendukung aspirasi dan sasaran Jabatan Pendidikan Politeknik bagi melahirkan graduan yang berkualiti. Di samping penekanan terhadap bidang akademik, PTSN turut menerapkan sukan dan co-curriculum, elemen-elemen kerohanian serta aktiviti-aktiviti luar kuliah sebagai pelengkap.
Majlis Perwakilan Pelajar MPP merupakan badan yang dilantik oleh pelajar sendiri melalui proses pilihan raya. MPP menjadi penghubung di antara pelajar dengan pihak pengurusan PTSN serta berfungsi sebagai suara hati pelajar bagi menyalurkan pendapat serta pandangan. PTSN, pendukung aspirasi di VET Negara.